Bertemu kembali, seorang wanita dihadapkan ke Mahkamah Magistret Marang Terengganu atas tuduhan menyebabkan kematian warga emas yang juga rakan kongsi perniagaannya awal bulan lalu. Tertuduh Nuraini Remali, 35 tahun, mengangguk faham sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Magistret Zul Azurin Zainal Kefli. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh yang mengusahakan perniagaan tudung dan baju kurung itu. Dalam kejadian 1 November lalu, tertuduh didakwa membunuh mangsa di hadapan Pos Pengawal Telekom Malaysia di Batu 23 Kuala Berang, Hulu Terengganu antara jam 3.20 pagi hingga 4 pagi. Dakwaan dibuat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati jika sabit kesalahan. Mahkamah menetapkan 15 Januari tahun depan sebutan semula kes. Media sebelum ini melaporkan mayat seorang wanita ditemui dalam keadaan tertiarap di dalam longkang dipercayai dilanggar tertuduh sebelum ditikam 15 kali.